Yang tiada kebatian nasib dan izin, yang berbahagia Puan Haji Anwar bin Haji Basiran, calon 07 Barisan Nasional P113 Parlimen Sepang, yang bersama pengerusi JPKKOA Haji Abid, Barisan JPKKOA serta wari-wari dan saudara-saudara sekalian. Terusnya, tanpa melengahkan masa, saya menjemput Kebatin Nasir Bumijin untuk memberikan sedikit ucapan. Dipersilakan. Selamat datang dan salam sejahtera dan salam pertemuan. Pertanyaan yang saya beri kasih kepada Tuan Ketua daripada Cerek Ana dan Ketua daripada Kampung Selama dan juga kepada pemuda daripada Tentera UMNO dan Ketua Wanita daripada UMNO yang ada di perkhidmatan ini. Terima kasih juga kepada Tentera daripada Barisan Tentera Barisan Nasional. Saya terima kasihlah kepada anak buah yang hadir pada petang ini dan juga terima kasih kepada lembaga adat di barisan lembaga dari depan-depan ini. Dan juga hari ini kita hari bersejarah pada hari ini dan juga kita nak mengenal daripada calon pada parlimen ya, calon parlimen dan sepam iaitu Datuk Kiai Anwar bin Haji Basiran. Ya. Kenal ya? Semua kenal ya? Bapaknya kalau kena sekolah. Okey, majlis mengucapkan terima kasih kepada datang hari ini dengan selamat sampai ke generasi kampung kita. Saya harap anak-anak buah kita jadi berilah sokongan kepada calon contoh kita, P contoh kita Anwar bin Haji Basiran. Saya nak melakukan
semangat kita, ya. Semangat kita sebab ujung surat saat kita jumpa dah itu. Hello, Pian. Hello, Pian. Hello, Pian. Itu semua kita. Terima kasih. Terima kasih banyak kepada Ketua Tim dan Tindasi BPJ. Seterusnya, tanpa mengalihkan masa, kita berjumpa yang berbahagia Puan Haji Anwar bin Haji Basiran dalam ketujuh barisan nasional P113 paling besar untuk memberikan sedikit ucapan di persidangan. Terima kasih saudara pengacara majlis. Tak nampak kan? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Selamat petang, salam keluarga satu Malaysia. Tok Batin Nasi selaku Tok Batin di kawasan Kuala Sepat, Cikgu Sarimah, hari ini dia jadi cameraman, camera woman. Ada dua lembaga adat kampung orang asli Kuala Sepat, betul? Mr. Chia Aki Berusi PDM Tanju Sepat Tempatan Lima. Sudah pasti yang penting hari ini adalah tuan-tuan dan puan-puan orang asli, kaum asli di kampung Tanju Sepat ini yang dapat bersama dalam program petang ini untuk kita menyokong Barisan Nasional dalam pilihan raya umum yang dimaksud. Kebetulan saya nak ucap terima kasih kepada Kak Salimah, Kawi, Rawan dan Jantan bantuan semua. Saya dah pergi orang asli Bukit Tadung. Saya dah pergi orang asli Sungai Melut. On the way, perjalanan ke sini, saya dapat satu WhatsApp. Ada satu orang asli Bukit Bangkong. Dia buat satu protes. Bawi, ya? Betul? Maknanya cerita benar ni, kan? Masalah yang sampai pada saya ini di kalangan orang asli ataupun kaum asli di semua tempat dalam Pulau Sepang ini, semua sama. Masalah yang ada berkisar kepada masalah tanah adat orang asli. Betul. Lama dah tu maknanya. Tapi nak kena tahu juga ahli lembaga adat ni bila melibatkan tanah ni, dia kuasa pada negeri, pada kerajaan negeri. Tak apa, kita menangkan dulu Parlimen Sepang ini kepada Barisan Nasional. Pastikan dan raya negeri nanti kita boleh bentuk kerajaan negeri di saya jelajah seluruh Parlimen Sepang. Saya tahu apa masalah. Tok Batin, saya dah tulis satu-satu masalah. Kita nak pastikan. Saya nak bagi tahu tuan-tuan semua. Saya bukan hanya perlukan undi orang Melayu. Saya bukan hanya perlukan undi kaum Cina. Saya bukan hanya perlukan undi kaum India. Tetapi saya perlu undi kaum asli untuk memenangkan. Boleh? Saya lahir Tanju Sepat, besar Tanju Sepat.
Saya nak tuan-tuan bagi saya satu peluang untuk saya terus berkhidmat membantu orang Tanjung Sepat, orang Paling Bersepang. Kita perkasakan orang Paling Bersepang, kita majukan Sepang ini tuan-tuan. Boleh tuan-tuan? Orang asli, saya sudah cakap belum. Kita mesti pastikan orang asli akan mendapat pendidikan yang lebih baik daripada hari ini. Boleh? Boleh. Kita mau sokong sama Tok Bakin, mesti mau kerjasama sama Cikgu Salimah, mesti mau kerjasama sini lembaga adat. Kita pastikan orang asli satu padu, Abang Aulia dah sini, Shiro berada ini orang muda, kita mesti kasih satu padu, pastikan ini pilihan raya, kita kasih benam, ini Pakatan Harapan, sama itu Pakatan Nasional. Boleh? Boleh! Terima kasih.